Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan, salam kita Selangor dan salam Malaysia Madani. Di jarimu kulihat inai, kali terakhir kita bersua. Mari kita beramai-ramai pilih calon nombor dua. Dr. Mujahid, pantun 4 kerat di pantun 3 kerat mana ada Dr. Mujahid? Terima kasih saudara pengerusi majlis, pasangan pengerusi majlis, rakan-rakan pimpinan yang berhormat, menteri, ahli-ahli Dewan Negeri, ahli-ahli Parlimen, pemimpin-pemimpin masyarakat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Lebih kurang 30 jam, 35 jam daripada sekarang, Kuala Kubu akan membuat keputusan untuk menentukan wakil mereka dalam Dewan Negeri Selangor. Kita amat sedih kehilangan pemimpin yang sangat berdedikasi, Puan Lee Ki Hiong yang telah banyak menangikkan semula, meningkatkan semula Kuala Kubu Baru sebagai kawasan pelancongan terutamanya. Dan dalam pada masa yang sama, beliau juga telah mampu untuk menyatukan masyarakat berbilang kaum dan agama, keturunan, latar belakang, sebagaimana landscape Kuala Kubu dan negeri Selangor yang begitu rencam. Bukan satu hari, bukan satu penggal. Beliau bertindak dua penggal berturut-turut, diberikan amanah untuk penggal yang ketiga. Dan esok ataupun 30 jam lebih kurang daripada sekarang, bermula jam 8 pagi pada tarikh 11 hari bulan, orang Kuala Kubu akan membuat keputusan memilih calon mereka dalam pilihan raya kecil yang terpaksa diadakan ini. Hampir 2 minggu kita berkempen, kita boleh lihat mana satu wadah dan juga kumpulan pasukan yang ingin wakili rakyat Kuala Kubu, ataupun kerja dia cuma ingin mengelirukan orang, ataupun tugas mereka hanya ingin membuat keadaan menjadi haru biru. Saya mulakan dengan lawan kita daripada Perikatan Nasional. Daripada mula kempen sampai sekarang, hujah mereka, line of argument, naratif yang cuba nak ditampilkan, melompat-lompat, bertukar-tukar, tidak konsisten. Kalau kita tanya wakil rakyat dia ataupun calon mereka yang dia tahu hanyalah jawapan dia, no comment. Bermula daripada status pendidikan, no comment. Bila tanya hutang, no comment. Tadi saya bila lewat, ada orang tanya kenapa manifestonya hampir sama dengan manifesto kerajaan perpaduan. Jawapannya lebih kurang juga, no comment. Daripada mula mereka kata mereka nak buat ini sebagai satu titik perubahan kerajaan. Tadi Datuk Oman dah belasah habislah. Tang mana nak ubah pun kita tak nampak. Sebab di negeri Selangor dia nak cari, kena cari 10. Bukan 10, 11. Sebab Selat Kelang dah sokong kerajaan perpaduan di negeri Selangor. Kita ada 34. Sekarang kita ada 35. Kita kurang 3 saja lagi untuk dapat two-third majority dalam Dewan Negeri Selangor. Nak kata nak ubah kerajaan persekutuan, yang nak kita pilih ahli Dewan Negeri, bukan ahli Parlimen. Dah, katanya pula ini adalah referendum. Bila referendum dah tak laku, dia terpaksa guna lain perkauman. Dia gunakan lain agama yang sempit. Kerja kita sebagai pemimpin, satukan orang, kumpulkan kekuatan rakyat. Kerana kekuatan rakyat ini ingin nak bangunkan negara, nak jaga keharmonian negara, nak pastikan negara kita aman. Perikatan Nasional kerja je nak pecahkan kita, nak pisahkan kita.
Orang Kuala Kubu bagi signal kepada Perikatan Nasional, pilih calon kita, calon perpaduan, calon nombor tiga, Pang Sok Tau. Boleh tak boleh? Saya cuba ya, saya test. Ada kat pantun saya tadi, takkanlah saya lupa. Sesedara dan tuan-tuan sekalian. Sebab itulah sesedara dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kalau apa yang cuba untuk dibangkitkan oleh mereka, sebahagian daripada perkara-perkara itu perkara menipu. Ataupun perkara tak masuk akal. Tengok ucapan Tan Sri Mahyudin Yassin, bekas Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Sepatutnya sebagai Perdana Menteri, kalau berucap tu, ada standard lah sikit. Kita tahu kan tata kerja kerajaan. Kita tahu kan macam mana langkah-langkah sebagai kerajaan. Tengok ujah dia kalau ceramah. Tak ada apa kita buat. Tak ada apa kerajaan perpaduan buat. Saudara, saya bawakan 1-2 perkara. Kerajaan perpaduan inilah. Di bawah kepimpinan Menteri di Jabatan Perdana Menteri bahagian undang-undang. Muktamadkan kes apa tuan-tuan? Muktamadkan kes permohonan dan juga kes tuntutan daripada Sulu yang telah dipertahankan demi jamin kedaulatan dan juga masa depan negara Malaysia. Ia telah diputuskan dan dilaksanakan oleh Kerajaan Perpaduan, Menteri daripada UMNO sebagai satu Kerajaan Perpaduan. Kerajaan Perpaduan jaga kedaulatan negara yang tak mampu dibuat semasa Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Tak ada buat apa-apa. Kemudian disebut tak ada buat apa, harga barang tinggi. Barangan-barangan tak dapat, dia lupa zaman dia. Lupa nak tengok cermin. Lupa nak tengok sejarah. Dia ingat orang sini orang bodoh yang boleh ditipu dengan kata-katanya. Saya dah sebut banyak kali dalam ceramah tentang bekalan barangan. Dulu bekalan barangan nak selesaikan dia buat komiti jihad. Siapa dalamnya? Antaranya Anwar Musa yang ceramah malam ni. Apa komiti jihad dapat selesaikan dulu? Telur ayam dapat ada di pasaran? Tak ada. Ayam ada dekat pasaran? Tak ada. Sampai semua negeri dah orang kata negeri ni tak ada telur, negeri ni tak ada telur. Sekarang kita bawa Abang Mat kita, bukan Abang Mat Maslan, Abang Mat Sabu. Abang Mat Sabu, bawa perlahan-lahan, uruskan betul-betul. Kalau perlu kita import, kita import. Kalau kita perlu pecahkan kartel, kita pecahkan kartel. Alhamdulillah tuan-tuan, mungkin ada peningkatan sikit sini sana. Tetapi dah 2 kali hari raya, dah 2 kali tahun baru Cina, dah 2 kali sambutan Deepavali, bekalan barangan-barangan keperluan kita cukup malahan berlebihan. Ini antara pencapaian kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh PMX Perdana Menteri kita pada hari ini. Sesedara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian, yang terbaru, bila Perdana Menteri umumkan peningkatan gaji di kalangan penjawat awam, Jim Saraan penjawat awam yang telah meningkat pada kadar landas atau kadar lantai 13% dan ke atas. Ini adalah peningkatan tertinggi. Kajiannya bila? Kajiannya dah lama. Bila kita sebut kajian dah lama, maknanya masa tahun 2020, masa tahun 2021, Tan Sri Mahyudin memang tahu kajian itu ada. Sebagian pegawai di Kementerian Kewangan juga ada. Beliau Perdana Menteri telah dinasihatkan. Kalau hari itu cara nak selesaikan, naikkan produktiviti, gaji pengajar awam dinaikkan, ia jauh lebih baik daripada penyelesaian jangka pendek yang berulang-ulang kali yang telah dilakukan oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Akhirnya tabungan kita menyusut. Tabungan seperti KWSP. Kalau keluarkan sekali tak apa.
Ini sebab nak undi dia tarik keluar berkali-kali. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kerajaan bukan bertugas dan berfungsi. Kerja kita cuma nak jadi popular. Itu masuk ke gabaganza kalau nak jadi popular. Tetapi kerajaan mengambil langkah supaya rakyat mempunyai masa depan yang baik. Rakyat mempunyai masa depan yang jauh lebih baik dalam negeri dan negara kita. Sebab itu bila saya lihat dan teliti manifesto yang telah dibentangkan oleh Puan Fang Sok Tau baru-baru ini, kira-kira seminggu yang lepas lebih kurang, saya rasa beliau bukan hanya nak melihat beliau menang dalam pilihan raya ini, tetapi beliau ingin meneruskan kerja baik daripada mendiang Lee Kee Hiong. Dan yang keduanya, beliau juga ingin memastikan masa depan negeri kita, negara kita, rakyat generasi masa depan dapat dijamin dan dibela. Ini pemimpin yang kita nak pilih, bukan pemimpin yang kerja dia tak tahu nak jawab apa-apa. Kalau pemimpin yang tu nak ditanya kat Dewan, nanti dia kata apa? Dia kata tak tahulah. Sebab tanya pendidikan dia pun dia kata no comment. Tanya hutang pun dia cakap no comment. Tanya itu pun dia jawab no comment. Sesedara, sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian. Kita di kerajaan perpaduan, baik di kerajaan negeri, melaksanakan tugas dan melaksanakan amanah dengan penuh tekun dan berhati-hati. Kenapa kita perlu tekun dan berhati-hati? Kerana pentadbiran-pentadbiran sebelum ini, terutamanya pada zaman 2020 sampai 2021, 2022, terutamanya di zaman pandemik, telah menyebabkan hutang negara meningkat. Beliau datang di Parlimen, Tan Sri Mahyudin, meningkatkan kadar hutang negara daripada 55% lebih daripada 70%. Sebab itu, bila mereka kritik apa yang kita buat, kenapa tak belanja itu, kenapa tak belanja ini, adalah hasil daripada nanah yang ditinggalkan oleh mereka. Keputusan bukan keputusan yang baik. Decision untuk membuat kontrak dan juga perolehan yang cuai. Saudara, saya tahu kerajaan terpaksa membelanja lebih sebab komitmen kita membeli vaksin sebagai contoh. Kita telah diikat dengan satu putaran vaksin yang banyak. Itu mungkin keputusan yang dibuat pada ketika itu. Tapi kerajaan pada hari ini terpaksa membayarnya atau terpaksa runding semula. Itu pun kalau kita lihat Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, menteri-menteri kita bukan setiap hari kata hutang kita banyak, hutang kita banyak. Perdana Menteri pergi ke Eropah, pergi ke Amerika Syarikat, pergi ke China, tarik pelabur-pelabur masuk. Dan bukan tak ada hasil. Tahun lepas, tahun 2023, jumlah pelaburan yang paling banyak masuk adalah sebanyak 329 bilion ringgit Malaysia. Dalam sejarah Malaysia, 329 ini adalah jumlah pelaburan paling tinggi yang dipernah oleh pentadbiran, yang diterima oleh pentadbiran kalau dikompakan dan dibandingkan dengan sebelum-sebelum ini. Lalu dia kata, betul ke umum saja? Dia ingat kita macam dia. Sebab itu saya suka Dr. Mujahid sebut tadi. Kita nak move on, nak maju ke depan. Kawan kita, lawan kita ni seorang-seorang, sebenarnya mereka ni lah yang tak boleh move on. Sebab apa? Sebab otak dia, dia tahu. Rakyat marah dulu dia khianati sahabat-sahabat parti. Lompat buat parti baru, buat kerajaan baru. Buat kerajaan tebuk atap, tebuk bawah, tebuk pintu belakang. Sekarang ni apa yang dia nak buktikan? Kerajaan tanpa tebuk atap juga akan gagal. Sebab itu dia hanya cakap gagal, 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 gagal. Sedangkan prioriti utama kita sekarang, apa dia? Prioriti utama, keutamaan kita sekarang, pulihkan ekonomi. Bagi cipta peluang pekerjaan.
Dapatkan hasil yang baik untuk negeri dan negara. Bantu orang miskin. Bila Perdana Menteri kata tahun 2024-2023 kita nak hapuskan kemiskinan. Apa responnya? Kemiskinan tak boleh hapus. Nanti orang tak boleh bayar zakat. Ni apa punya hujah? Zaman Umar bin Abdul Aziz. Zakat sampai tak boleh diagihkan. Kenapa? Apa? Kerana semua orang telah dapat bantuan dan dapat sokongan. Itu Perdana Menteri nak buat. Dah capai belum? Sebahagian negeri dah capai. Antara yang dah capai ialah Negeri Sembilan. Antara yang dah capai ialah Kuala Lumpur. Bagaimana pula dengan Selangor? Selangor, pada satu hari bulan Januari 2023, kita ada hampir 8,000 miskin-miskin tegar yang tinggal ataupun yang duduk Negeri Selangor. Ada paras pendapatan tertentu, tengok saiz keluarga, kita rangkumkan mereka sebagai miskin tegar. Dan mereka ini perlu ditambah pendapatan tertentu. Kerajaan naikkan beberapa allowance, berikan bonus, naikkan beberapa sumbangan, termasuk sumbangan tunai rahmah, dalam tempoh satu tahun, dari Januari 2023 sampai Januari 2024, daripada 7,000 lebih miskin tegar di Negeri Selangor sampai Februari tahun 2024, jumlahnya telah turun menjadi 861, 88% telah kita berjaya turunkan mereka yang ada dalam sebagai kelompok miskin tegar. Kalau saya nak gembira, nak suka kenduri, bakar kambing, boleh aja. Tapi kita tak puas hati. Sebab sasaran kita, kita nak hapuskan semuanya. Jadi apa yang kita buat? Saya arah pengarah UPEN dalam 5 hari yang lepas. Saya sebut tolong cemak bantuan-bantuan negeri. Kita ada bingkas. Bantuan kita 300 sebulan. Kita ada jom shopping perayaan. RM200 setiap musim perayaan. Kita ada bantuan masuk sekolah. Bantuan masuk universiti. Kita ada mama kerja. Negeri Selangor tahu tak? Ibu-ibu yang bekerja boleh pohon dengan kerajaan negeri. Kerajaan negeri akan bagi RM1,000 untuk pastikan mereka boleh hantar anak mereka ke Taska dan Taski. Negeri Terengganu, Kedah, saya tak pernah dengar pula buat benda ni. Itu pun takbir sampai nak terkeluar, nak tekak. Sesedara dan tuan-tuan sekalian, daripada apa yang kita buat itu semua, 5 hari saja tuan-tuan, 5 hari. Bila saya arah 5 hari lepas, daripada 861, kita dah salur-salur semua yang sedia ada. Angka terkini yang saya baru dapat, bila? Semalam. Dalam apa? Dalam Majlis Tindakan Ekonomi Negeri. Jumlah mereka yang perlu kita bantu ni telah turun kepada 245 orang keseluruhan yang boleh kita atasi dan kita bantu. Maknanya kalau ikutkan dalam macam tu, bulan depan, saya sasarkan Julai, bulan depan kita boleh selesaikan dan boleh kita bantu rakyat dan juga hapuskan miskin tegar dalam negeri dan negara kita. Sebab itu, sesedara dan tuan-tuan sekalian, saya yakin tuan-tuan dah mendengar banyak ceramah, dah mendengar banyak hujah, dah dengar tentang banyak pujukan dan juga cerita yang telah kita kemukakan. Tuan-tuan juga mungkin ada terdengar apa yang mereka kemukakan. Jenarlah apa yang dengar saya sebut. Kita nak cari pemimpin, nak bangunkan negeri. Kita nak cari pemimpin, nak satukan rakyat, nak pastikan rakyat tidak berbalah dan tidak berpecah. Kita nak cari pemimpin. Pemimpin yang boleh berfikir dan boleh bantu rakyat secara keseluruhan. Dalam kerajaan perpaduan, calon kita Pang Sok Tau, calon nombor 2, telah nyatakan pendiriannya. Nak lihat rakyat makmur, cari peluang pekerjaan untuk anak muda terutamanya bidang perniagaan, nak pastikan alam sekitar terpelihara. Ada 5-4 perkara yang beliau telah gariskan. Dan track record kita telah kita buktikan, telah kita berjaya tunjukkan. 18 bulan, 17 bulan
kerajaan perpaduan yang ada sekarang. Kalau tuan-tuan compare di antara Perdana Menteri Anwar Ibrahim dengan Muhyiddin Yassin yang juga usianya cuma 18 bulan. Saya tak nak ambil beza tahun. 18 bulan dengan 18 bulan. Mari kita tengok jumlah pelaburan masuk. Mari kita tengok jumlah bagaimana ekonomi grow. Mari kita tengok macam mana Perdana Menteri setiap hari masa jaga opposition, jaga kerajaan, jaga semua untuk rakyat hidup. Betul, kadang-kadang kita kecil hati juga. Perdana Menteri belum lagi mesyuarat penuh dengan Selangor. Macam mana dia mesyuarat penuh dengan Terengganu dan Kelantan. Tapi kenapa Perdana Menteri ke sana? Sebab di sana masih perlukan banyak sokongan. 7,000 lebih di Terengganu sebagai contoh atau di Kelantan pada Januari 2023. Sampai Januari 2024, jumlah miskin Tegada masih lebih 3,000. Masih lebih 2,000. Di Selangor, Alhamdulillah, tim kita kuat, pasukan kita kuat, rakyat kita bagus. Dari 7,000 kita turunkan 861. Kalau di negeri Kelantan, negeri Terengganu, daripada 7,000 yang ada, yang balance sakit lagi, yang masih lagi miskin Tegar, 2,000 lebih, 3,000 lebih. Kalau ikut hasrat dan marah Perdana Menteri, sudah pasti beliau tak nak layan Terengganu Kelantan. Tapi kerana prioriti dan keutamaan, dia tolong juga Kelantan dan Terengganu. Ambil tak pun sikit, kawan-kawan yang lain boleh bantu. Kita tengok Selangor kemudian, sebab Selangor cuma tinggal 861, sekarang dah tinggal 245 orang. Itu cara pemimpin yang baik. Ini jadi pemimpin, kerja dia nak jatuhkan sana, nak jatuhkan sini, nak pusing sana, nak curi orang sini, nak curi orang sana. Bila jadi Perdana Menteri, kerajaan dia pun tak sempat nak bernafas, dah tergolek. Dah tu nak salahkan orang pula. Dia buat boleh, orang lain buat salah. Dia buat benda yang bukan-bukan, dia gantung parlimen, gantung demokrasi boleh. Kita ambil tindakan orang yang pecah belahkan orang, dianggap habislah demokrasi, mana kebebasan bersuara. Sebab itu, sesedara dan kawan-kawan yang saya kasih sekalian, saya percaya kita hanya ada beberapa jam daripada sekarang. Sebahagian daripada sini penyokong kita, kawan kita, sahabat kita, ini masanya untuk kita mengerah segenap tenaga yang ada, mengerah segenap pemikiran yang kita ada untuk pastikan Kuala Kubu Baru. Kalau kita dengar pandangan Abang Mat tadi, pandangan ramai penceramah-penceramah, Dr. Mujahid tadi, baik pandangan secara sosial dan politik, pandangan secara pentadbiran, pandangan kepada nasib dan masa depan orang Kuala Kubu, anda semua tidak ada pilihan lain. Calon terbaik anda ialah Pang Sok Tau, calon nombor dua kita. Kita tak cukup dengan ceramah ini dan juga kehadiran sebelum ini yang baik. Tapi sekarang kita perlukan semuanya bantu kita. Bantu sampai tengah malam esok untuk tolong bagi tahu yang lain. Yang datang pada malam ini tolong cari. Tak ramai, 5 ke 10 orang. Pastikan orang-orang itu sedia undi calon nombor 2. Pada hari mengundi, bila selesai mengundi, tengok kertas undi, tengok nombor 2, terus pangkah. Ini calon pilihan kita. Pulang segera, bagi tahu kawan-kawan yang lain yang belum keluar mengundi, tolong undi nombor 2 kerana nombor 2 ini pastikan pentadbiran dan kerajaan yang berpasukan kuat ini akan mampu takbir dan jaga negeri kita. Sama-sama Kuala Kubu akan jadi lebih baik dan maju untuk semua. Sesedara dan tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya mula dengan pantun, saya juga akan landing dengan pantun. Kalau kita memegang bubu, jangan lupa memakai baju. Wahai pengundi-pengundi Kuala Kubu, pilih perpaduan negeri maju. Jadi terima kasih semua. Teruskan, jangan tertipu. Jangan mudah terbeli. Saya tahu senjata-senjata akhir mereka ini fitnah. Senjata-senjata akhir mereka mungkin mereka akan buat tawaran. Teguhkan pendirian, teguhkan pandangan. Pilih nombor 2. Pastikan perpaduan menang. Pastikan negeri kita menang. Pastikan
KKB kekal Kuala Kubu. Terima kasih. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.